Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu Ruth. Hari ini Cikgu Ruth akan mengajar tajuk ukuran panjang. Kemahiran yang akan dibelajar pada hari ini adalah tambah melibatkan unit panjang. Baiklah, kita akan lihat standard pembelajaran untuk hari ini. Untuk hari ini, murid boleh 5.1.3 menambah. Menambah hingga 3 ukuran panjang melibatkan perpuluhan dan juga pecahan, tanpa dan dengan penukaran unit. Baiklah, apakah unit yang terlibat dalam ukuran panjang? Iaitu unit milimeter, unit sentimeter, unit meter dan unit kilometer. Okey, untuk simbolnya milimeter adalah mm, sentimeter adalah cm, meter adalah m dan kilometer adalah km. Untuk rumus yang terlibat adalah 1 cm sama dengan 10 mm, 1 m sama dengan 100 cm dan 1 km sama dengan 1000 m. Murid kena ingat, bila unit yang besar nak tukar ke unit kecil, kita perlu darab. Darab berapa? Kita akan lihat sini. Okey, 1 meter nak tukar ke sentimeter, kena darab 100. 1 kilometer nak tukar ke meter, kena darab 1000. Begitu juga kalau mm nak tukar ke cm, kita perlu bahagi 10. cm nak tukar ke m, kena bahagi 100. M tukar ke km, kena bahagi 1000. Baiklah, kita akan lihat soalan pertama melibatkan menambah unit panjang. Kita nampak kat sini unit yang terlibat adalah cm, cm dan jawapan dalam cm. Jadi soalan ini tidak melibatkan penukaran unit. Murid tak payah nak tengok rumus. Kita hanya ikut tambah seperti biasa, di mana murid kena susun titik dalam satu baris. Okey, kita akan susun 37.9 cm tambah 4.8 cm. Kemudian murid kena tambah daripada hujung sekali, iaitu untuk nilai tempat per 10. Okey, ini adalah nilai tempat per 10. 9 tambah 8, 17, naikkan 1, 7. 1 tambah 7, 8. 8 tambah 4, 12, naikkan 1. Dan 1 tambah 3 adalah 4. Kemudian murid jangan lupa untuk letak perpuluhan. Okey, jadi jawapan kat sini adalah 42.7 cm. Untuk soalan kedua melibatkan penambahan juga unit panjang, tapi sekarang kita nampak diberi cm tambah dengan cm, tapi jawapan nak tulis dalam mm. Jadi rumus yang terlibat kat sini adalah 1 cm sama dengan 10 mm. Jadi murid ada dua cara, sama ada murid tambah terlebih dahulu, barulah kita akan tukar dalam unit mm. Cikgu cadang murid tambah terlebih dahulu. Kita nampak kat sini nombor pertama ini ada titik perpuluhan. Jadi murid kena susun dalam titik perpuluhan. Nombor pertama adalah 81.4 tambah 65. Jadi 65 ni nak letak mana? Di manakah titik perpuluhannya? Ya, di belakang. Jadi kita kena letak 65, 5 di sebelah sini ada perpuluhan dan 6 di sini. Jadi di belakang sini tak ada nombor, murid letaklah sifar. Okey, semua dalam cm. Jadi murid tambahlah mengikut daripada belakang. 4 tambah sifar 4, 1 tambah 5 6, 8 tambah 6 14. Jadi jawapan kat sini adalah 146.4 cm. Tapi kita perlu tukar kepada mililiter.
Kalau ikut rumus kat sini, sentimeter tukar ke milimeter ialah darab 10. Jadi, murid kena darab 146.4 kena darab 10. Murid boleh buat sama ada dalam kaedah lattice ataupun bentuk lazim seperti biasa. Cikgu galakkan murid menggunakan sistem lompat. Iaitu kalau darab dengan 10, 10, titik akan lompat ke sebelah kanan. Ya, betul. Jadi titik sekarang adalah duduk di sebelah sini. Ini akan membawa jawapan kepada 1464 perpuluhan. Belakang kita boleh tulis sifar ataupun kita tak nak tulis pun tak apa. Jadi jawapannya adalah 1464 milimeter. Untuk soalan seterusnya, kita nampak unit dia adalah sentimeter tambah meter tambah meter. Jawapannya nak dalam meter. Rumus yang terlibat kat sini adalah 1 meter sama dengan 100 cm. Jadi sekarang di sini bagaimana kita nak selesaikannya? Cikgu cadangkan murid tukar yang ini kepada meter terlebih dahulu. Sebab kita nampak ukuran meter ni ada dua. Okey, ada dua nombor dalam ukuran meter. Jadi murid tukarlah 80 cm kepada meter. Kalau ikut rumus kat sini, sentimeter tukar ke meter kena bahagi 100. Jadi murid perlu bahagi 100. 80 bahagi 100. Sama ada murid boleh buat dalam operasi bahagi ataupun kita menggunakan sistem lompat titik. Jadi bagaimana kita nak lompat? Kat sini tak ada titik. Sebenarnya titik adalah duduk di sebelah sah. Jadi untuk bahagi, murid ingat tak bahagi? Titik nak gerak ke mana? Ya, kita akan gerakkan titik ke sebelah kiri. Berapa kali? 2 kali. 1, 2. Jadi sekarang titiknya ada di sini. Jadi ini cikgu padam. Okey, kita kena letak sifar supaya ini akan membawa nilai sifar perpuluhan 8 sifar. Ataupun kita nyatakan sifar perpuluhan 8 pun boleh. Tak payah masukkan sifar di belakang. Okey, so jadi ini adalah sama dengan meter. Selepas kita dah dapat jawapan, kita boleh tambahlah dengan nombor yang lain. Tapi kita nampak kat sini, 1/2 ini bukan perpuluhan. Jadi kalau kita nak tambah perpuluhan dengan perpuluhan, murid kena tukar 1/2 ni ke dalam perpuluhan terlebih dahulu. Okey, 1/2 nak tukar kepada perpuluhan, murid tahu tak macam mana tukar? Okey, sekarang kita bukan tukar unit tapi tukar perpuluhan. Jadi bila kita nak tukar perpuluhan, 1/2 ni maksudnya 1 bahagi 2. Jadi murid boleh letaklah dalam operasi bahagi, 1 letak di dalam, 2 letak di luar. Okey, 2 darab sifar. Dan kita nampak ada baki 1. Kita tak nak baki, itu sebabnya kita tambah titik, tambah sifar. Turunkan sifar, kita habiskannya. Okey, 2 darab 5, 10. Dah habis. Jadi atas sini ingat letak perpuluhan. Jadi ini akan membawa kepada 1/2 ni sebenarnya sama dengan sifar perpuluhan 5 meter. Alright, kita dah dapat 3 nombor kat sini. Jadi murid boleh tambahlah dalam bentuk lazim. Cikgu letaklah bentuk lazim kat sini. Kita akan susun mengikut perpuluhan. Jadi kita nampak nombor pertama ini adalah sifar perpuluhan 8. Jadi murid susun kat sini. Sifar perpuluhan 8 tambah berapa? Kita lihat nombor yang kedua ini adalah 2.04. Jadi murid tulis kat sini 2.04. Kemudian tambah dengan nombor yang ketiga adalah sifar perpuluhan 5. Sifar perpuluhan 5. Semua ini dalam meter. Baiklah, kita akan tambah kat sini. Okey, ini akan membawa jawapan kepada sini adalah meter. Kita nampak barisan di sini
Yang kosong ni maksud dia adalah sifar. Jadi jawapan kat sini adalah 4. Dan 8 tambah sifar tambah 5, ini akan mendapat jawapan 13. Naikkan 1. 1 tambah sifar tambah 2 tambah sifar adalah 3. Kemudian murid kena ingat untuk letak perpuluhan. Jadi kita nampak kat sini jawapan yang last kali adalah 3.34 meter. Jadi murid boleh tulislah balik sini 3.34 meter. Baiklah, kita lihat lagi satu soalan melibatkan unit km, tambah M dan jawapan nak dalam M. Selalunya murid kena lihat pada unit terlebih dahulu supaya kita tahu yang mana satu perlu tukar, yang mana satu tak payah tukar. Jadi kita nampak kat sini sangat jelas nombor ini kena tukar ke meter dan nombor ini pun kena tukar ke dalam meter. Barulah kita tambah dengan 30 meter. Unit yang terlibat kat sini adalah 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Okey, jadi kita tukar nombor pertama kat sini, 50.207 km nak tukar ke M. Bila nak tukar ke M, ikut tips kat sini, km tukar ke M adalah darab 1000. Okey, jadi murid kena darab 1000. Bila kita nak darab dengan 1000, 50.207 darab 1000. Okey, kita akan menggunakan sistem lompat. Kalau darab, lompat ke mana? Ke sebelah kanan ke sebelah kiri? Ya, ke sebelah kanan. Jadi berapa kali? 3 kali sebab ada 3 biji kosong. Jadi kita lompat 1, 2, 3. Perpuluhan ada di sini. Jadi jawapan ini adalah 50.207 meter. Jadi kita sudah dapat jawapan untuk nombor 1. Kemudian kita lihat nombor kedua adalah 48 3/10 km nak tukar dalam M. Jadi km nak tukar ke M sama juga perlu darab 1000. Tapi kita nampak kat sini adalah nombor bercampur. Jadi murid perlu tukar sama ada ke pecahan tak wajar ataupun kita tukar dalam perpuluhan. Cikgu cadangkan murid tukar dalam perpuluhan, iaitu kita akan tukar 3/10 ni dalam perpuluhan. Masih ingat tak cikgu ajar 3/10 bagaimana nak tukar perpuluhan? Ya, kita kena 3 bahagi dengan 10. Kalau bahagi 10, murid ingat sistem lompat bahagi kena bergerak ke sebelah kiri sekali titiknya. Jadi kita gerakkan titik daripada sini sekali ke depan. Bila ke depan, jadi ini akan membawa jawapan kepada sifar perpuluhan 3. Namun demikian, kita nampak depan kita ada 48. Jadi murid kena gantikan sifar ini menjadikan 48. Okey, setelah murid dah dapat jawapan, jangan lupa kita belum lagi nak tukar ke meter. Murid kena darab dengan 1000 untuk tukar ke meter. Bila kita darab dengan 1000, titik ini akan lompat ke sebelah kanan 3 kali, ya, sebab ada 3 biji sifar untuk 1000. Jadi kita akan lompat 1, 2, 3 dan titik akan berada di sini. Jadi tempat ini tak ada nilai, kita akan tambung sifar ke sini. Jadi ini akan membawa kepada jawapan 48.300 meter. Setelah murid dah dapat nilai untuk kedua, kita boleh tambah dengan nilai pertama dan juga nilai yang ketiga. Jadi cikgu selak kat tepi untuk buat kat sini. Nilai pertama kita adalah 50.207 meter tambah nilai yang kedua yang ini 48.300 meter dan tambah nilai yang ketiga ialah yang ini 30 meter. Jadi tambah 30 meter.
Okey, apakah jawapan kita akan dapat? Jadi kita akan tambah daripada belakang ya. Yang ini tetap tulis meter. 7 tambah sifar 7. Sifar tambah 3, 3. 2 tambah 3, 5. Sifar tambah 8, 8. 5 tambah 4, 9. Ini akan membawa jawapan kepada 98,537 meter. Jadi cikgu tulis kat sini. Jadi cikgu harap murid boleh faham untuk kemahiran hari ini. Sekiranya murid tidak faham, murid boleh tonton balik video tutorial ini ataupun murid boleh bincang dengan guru matematik anda. Okey, kita akan jumpa lagi. Bye.